Untuk pengerusi, saya ingin rujuk kepada fasa 5 tema tidak adil bawah Seksyen 24D. Tadi sebelum ini Yang Berhormat ada memberi penerangan berkenaan notis Park at Own Risk sebagai contohnya. Saya ingin bangkitkan perkara ini sekali lagi. Sebab di bawah akta ini dan pindaan yang dicadangkan, kita sedia maklum akta perlindungan pengguna ini adalah untuk tuntutan di antara pembekal, peruncit, syarikat dan pengguna, dan bukan B2B seperti yang diterangkan. Tapi saya ingin Yang Berhormat boleh terangkan di bawah fasa 5 ini berkenaan Park at Own Risk. Kita ada masalah dengan apabila kenderaan kita disimpan di kawasan perkarangan atau dalam kawasan persekitaran apartmen sebagai contohnya, rumah bangsa atau kondominium, di mana yang mengendalikan, yang memberi perkhidmatan security ini adalah management committee. Jika apa-apa berlaku terhadap kenderaan, walaupun ada Park at Own Risk, apakah pihak pengendali tersebut yang sebenarnya bukan operator atau peniaga, tetapi ia adalah satu management committee dikendalikan security yang perkhidmatan security atau parking facility disediakan, dikendalikan oleh penduduk-penduduk di situ, di bawah management committee yang bukan tujuan atau niat untuk peniagaan. Jadi kalau ada papan tanda Park at Own Risk yang diletakkan dalam perkarangan apartmen contohnya, dan masalah timbul kecurian atau kehilangan kenderaan, apakah ia boleh dirangkumi di bawah pindaan yang akan diluluskan selepas ini? Ini sangat penting sebab banyak kejadian berlaku di mana pihak management committee yang dikendalikan oleh penduduk setempat menafikan tanggungjawab mereka dan menunjukkan ini ada papan tanda Park at Own Risk. Yang tadi saya nak emphasize ialah mereka bukan peniaga. Management committee bukan peniaga, bukan syarikat. Boleh faham Yang Berhormat Menteri? Ini perkara satu. Perkara kedua ialah fasa 8. Semalam saya ada membangkitkan berkenaan transaksi melalui internet. Yang Berhormat juga bersetuju dengan saya bahawa apabila melibatkan syarikat yang tidak berdaftar, ada masalah dengan penguatkuasaan award yang diterima. Saya ada bangkitkan bagaimana pula dengan individu-individu yang menjual barangan melalui internet itu. Yang Berhormat kata mereka boleh dirangkumkan di bawah pindaan ini sebab mereka dinamakan sebagai atau boleh dilabelkan sebagai peniaga. Tapi kalau syarikat yang tidak berdaftar, pihak kementerian atau tribunal akan mengalami masalah untuk menguatkuasakan tuntutan award tersebut. Apa macam dengan, bagaimana pula dengan individu ini yang tiada pendaftaran dijalankan? Jadi saya agak keliru dan kurang jelas dalam aspek ini. Transaksi melalui internet. Semalam saya ada minta statistik berkenaan di mana Yang Berhormat kata ada kes dirujuk. Boleh saya dapat, bila boleh saya dapatkan statistik transaksi melalui internet tersebut. Ini dua perkara. Dan saya juga ambil kesempatan ini, pohon Yang Berhormat Menteri, sebab saya ada banyak rujuk kes ke tribunal consumer ini. Perkenaan apabila kita nak rujuk kes ke tribunal, mereka akan minta kita atau consumer membuat carian maklumat ke SSM. Mereka perlu membayar RM10 ke bangunan yang lain, ke tempat yang lain untuk dapatkan maklumat tersebut. Apakah pihak kementerian boleh memperbaiki perkhidmatan, mengadakan rangkaian maklumat syarikat dengan SSM? Jadi apabila ada tuntutan difaulkan, pihak kementerian atau tribunal boleh secara langsung mendapatkan maklumat syarikat tersebut dan tidak payah menyusahkan atau membebankan consumer untuk mendapatkan maklumat carian di tempat yang lain dengan bayaran RM10 lagi. Saya mohon penjelasan. Ya, Yang Berhormat Menteri. Tiga isu. Yang pertama, management committee. Walaupun di dalam akta ini, management committee juga boleh dipertanggungjawabkan.
Datuk, Speaker, adakah akan gulung ataupun hanya satu persatu? Yang Hormat, ini peringkat jawatankuasa. Yang Hormat boleh cakap kepada ni lah. Dah. Ataupun Okay. Sekali. Saya, Yang Hormat tak berdiri tadi kan? Ya, berdiri tentang okay. Jawatankuasa. Okay. Saya ingat Yang Hormat tak berdiri. Oh, ya. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Okey, buah Yang Hormat. Ya, terima kasih. Ingin saya nyatakan berkenaan dengan pindahan pindahan kepada Seksyen 24B berkenaan dengan penambahan bahagian 3A iaitu Seksyen 5 bil pindahan ini. Manakah kerajaan inginkan kontrak semua kontrak yang ditandatangani ataupun yang dimasuki oleh pengguna itu haruslah adil dan saksama. Saya rasa kalau perkataan dengan izin dalam bahasa Inggeris pindahan kepada Seksyen 24B boleh ditukar kepada notwithstanding the provisions in the Contracts Act 1950, Specific Relief Act 1950, the Sales of Goods Act 1957 and the provisions of any other law for the time being in force, the provisions of this part shall apply to all contracts. Dengan perkataan yang sedia ada ni, iaitu without prejudice, ini bermaksud pindang ini akan because subservient kepada akta-akta lain. Jadi niat kita untuk memastikan kontrak adalah adil dan saksama, itu kita tidak kita kata we don't achieve our purpose, hasrat kita. Jadi kalau boleh saya minta, kalau menteri boleh pertimbangkan gunakan perkataan notwithstanding supaya rakyat jelata akan mendapat satu keadaan yang adil dan saksama. Terima kasih Yang Mohon Menteri, Kuala Kedah. Ada lagi. Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya ingin merujuk kepada perkara 3 muka surat 2 berkaitan dengan pindaan kepada akta cadangan 21A tu. Yang Berhormat Menteri, fikirkah apabila Yang Berhormat Menteri memberikan penjelasan di peringkat dasar berkaitan dengan soal rang undang-undang ini tidak termasuk perkara-perkara yang berkaitan dengan kesihatan pengguna, sedangkan di sini di bawah 21A ni, di bawah perkara 3 ni, apa-apa perkhidmatan yang tidak semunasabahnya selamat dengan mengambil kira semua hal keadaan termasuk perkara B, kesan perkhidmatan ini terhadap kehidupan dan kesihatan manusia, bermakna akan berlaku konflik antara akta di bawah Kementerian Kesihatan dengan akta di bawah Kementerian Yang Berhormat Menteri. Jadi ini akan menjadi satu kes di mana kita nak rujuk selepas ini kalau hal-hal berkaitan dengan soal produk-produk kesihatan. Jadi ini akan berlaku percanggahan yang cukup besar. Sekiranya Yang Berhormat Menteri sebut di peringkat dasar bahawa consumer kepenggunaan dalam kesihatan tidak termasuk kerana dia ada akta asing di bawah Kementerian Kesihatan. Jadi benda ini tidak sepatutnya dimasukkan berkaitan dengan soal kesihatan manusia. Dia boleh masuk perkara-perkara yang lain. Jadi akan berlaku percanggahan yang cukup besar di dalam hal ini. Pun penjelasan. Terima kasih. Yang Hormat Indra Mahkota.